Abang. Okey. Yang abang cakap yang dekat Maeb tu apa cerita okay, tu? Itu reunion eh? Ke apa? Reunion pun tak ada. Tutup bila bang? Just keromok punya show lah. Tak ada. Tak pernah pecah pun. Jadi tak ada. Oh, tak pernah pecah pun betul lah. Cuti panjang je, cuti panjang. Jadi tak ada cerita. Sama lah. Rafi cuma sama je, cuti panjang. Tapi pasal nak promote. Benar tak reunion kan? That's special lah. So basically kalau awak dengar yang heavy metal lah, heavy metal is distorted guitar, bunyi drum kuat lah, semua. Jadi basically kalau nak produce that kind of sound, good sound, you must have a good good instrument. Apa nama, dan kata mahal lah, tapi but at least pun is a mid range punya level lah. So that then you can produce good sound quality heavy metal music. Memang kena kaya ke lah, memang kena spend sikit. So bunyi dia, kalau kata awak main, kalau main muzik lain, macam kata perasaan tu tak perlu apa nama equipment yang bagus, tapi basically kalau basic instrument yang apa nama combo M apa, dah boleh dapat bunyi sedap untuk kalau nak main pop, kalau nak main yang orang kata muzik yang tak ada distortion lah. Selain dari metal, dari metal definitely you kena stack M, kena sebab nak hentak tu cukup kan. Yes, pasal bunyi dia kuat and then bunyi dia kasar. So distortion memang you kena, kalau nak bagi sedap memang kena bunyi, kena M yang mahal. Kalau M murah bunyi dia keluar macam pasir. So jadi those are the things that memang kena put in place lah kalau nak buat show, good show for heavy metal lah. Ini imagine macam Metallica ada spend how much they spend on the punya equipment. Gila lah. Memang saya yang kat stadium mereka tu gila lah. Yes. And then luckily saya pun dapat opening untuk diorang. And then it's amazing. Dia punya sound memang superb lah, superb. Nak kata macam CD, lebih daripada CD pun dia. Yeah. Dia punya sound engineer, dia punya instrument, everything, all I think tip top punya quality. Tapi so, puas abang untuk performance sama puas lah. Puas, definitely yes. Untuk kalau macam for big show like okay. Then ada ke saya dapat macam show macam Rock the World saya dapat. Rock the World. Dapat satu slot apa nama tahun 2004-2005. 2004 ke? Masa antara awal-awal Rock the World kan? Rock the World dah 5 dah, 2005 lah. 2005 kan? Lepas tu dia buat kat stadium. Awal-awal tu dia buat dekat apa nama Open Space kan? Tapi ni dia buat Stadium Merdeka. Ada 16 band. So you know lah, kalau 16 band, band yang jong-jong tu bunyi dia macam sampah sikit. Banyak benda dah pecah. Dia punya engineer pun dah macam hantu kan. Banyak petal dia je. Kita kena pekak kan. Dah sebuah. So apa dia bagi kita berjalannya lah. Tak ada lah. Okay, walaupun instrument dia, equipment dia bagus, tapi bila on stage memang agak longgar sikit lah bunyi dia. So tapi kita layan je lah, perform lah. So whatever yang dia ada je lah. Selalunya orang excited nak dapat lah. Kalau macam nama besar-besar, best lah dapat lah. Tapi sebenarnya kalau dari segi performance, live performance, yes, macam yes. Aduh, jangan ni aku dapat yang nak apa, energy nak habis lah. Jung-jung lah. So berjalan je lah yang apa nama Rock the World tu. Itu pun show yang something else pada saya. Pasal-pasal itu is a underground tak lah. Apa nama indie band punya show lah. Indie band. So mostly indie punya band, OAG semua yang apa, Cyber Quality Shirt, yang band-band indie yang semua buat lagu sendiri lah. So somehow luckily dia bagi kita satu slot untuk heavy metal band. Satu je. Masa tu kromok satu je lah kan? Satu je yang heavy metal. Lain-lain semua indie band lah masa tu. Then kita dapat slot second lah sebelum Disagree man. Disagree is the headline lah. Jason Lowe that time. So masa saya masuk stadium tu round 9 kita show start, kita punya slot last. So kita main masuk lambat lah, masuk dalam pukul 8 lebih 9 macam tu lah. Memang orang tengah makan kuci lah, relax atas stage. Apa dekat ground tu semua orang makan kuci, relax, tengok band main. Ada show macam ni saya rasa macam alamak kan. Tak terstimu tu. Tak enjoy kan, macam alamak semua relax kan. Tak apalah, so jalan je lah masuk pergi belakang. Jadi bila once di announce kerumuk perform, daripada yang duduk tadi semua berlari ke depan. Berlari penuh sampai daripada siapa nama jazz tu sampai ke stage. Itulah bang, abang ingat kerumuk ni tak besar kat Malaysia bang. Kerumuk besar bang. Itu kita di atas ni tak nampak apa lah. Sekali dia pasang api kan, dia pasang apa nama lighter kan. Penuh sampai ke belakang. Lepas ramainya orang.
Berpeluh. Berpeluh. Tapi memang crowd memang happening lah masa tu. Yelah, walaupun at that time kita telah masa tu kita pun dah ujung-ujung masa tu. Tapi tu kita dah lama tak main show. So tu, that one was first show selepas berapa tahun? Dah 90 lebih dah kot. Tu dah 2004, dalam 8-9 tahun tak main. Ui, lama lah. Tapi abang jamming dulu sebelum tu lah? Tak, jamming lah. Sebab tu, masa tu yang Carl pun dah tak main masa tu. So yang Carl tak main lah? Tak main dah. So patutnya Hillary main. Hillary was ada isu lain. So jadi dia punya replacement was Adrian Hashim. Oh, Adrian Hashim. So imagine lah Adrian Hashim ni panjang. Buat metal bang. Dia macam ni. Kromok. Mau minit office pada office memang tak kena bang, tapi but the crowd was enjoying it lah. Yang penting music dia bang. Bagi saya penampilan tu of course lah, selalunya orang tu penampilan tapi heavy metal hit nak kena buat panjang pun semua. Tapi siapa yang tahu Kromok dan tahu dia orang ada career masing-masing macam saya tak problem tu. Okay. Yang penting apa yang kau bawa, yalah. Apa yang kau perform tu kan. Tapi but good lah, kita ada Adi Hashim bring out dia punya heavy metal punya looks lah. Looks kat atas dia tu kan. Dia punya, even though saya sini, tapi dia perform as if it was as if tu band dia? Yes, that's something. Itu benda passionate bang. Yes, yes. Kalau saya expect kalau awak sessionist, awak main. Asal ikut note, ikut chord kan? Tak, dia tak. Dia layan. Ada solo dia buat. Mungkin saja dia so nak promote dia music memang bang. Wow. Dia kata, dia macam as if it was his band. That's itu appreciation lah. Saya tak rugi saya bayar dia. Ah, betul. Walaupun dia sini kan. So it's a good show lah at that time. So tapi abang best lah abang punya perasaan. Abang rasa masa tu enjoy. After how many years tak perform live depan crowd macam tu apa semua, and then abang pula sekendas, maknanya daripada awal dia datang sampai nak ke abang punya tu. Lama tu tunggu. Ada yang datang tadi buat dua slot, satu yang siang satu yang malam. Siang tu dah 8 band dah. Sampai ke UG last kali lah. Lepas tu sambung malam. Oh lah. Yang crop malam lah kan. Crop malam lah. Yang malam tu daripada 9 sampai habis lah. Terdapat yang malamnya lah. Okay lah, enjoy lah. It was 2004. Lepas tu ada lagi. Ada lagi. Tapi dah band lain lah. Cerita sikit pasal Metallica bang. Opening untuk Metallica. Macam mana boleh dapat slot tu? Macam mana, siapa yang call? Okay, deal pun saya pun dapat daripada Miji lah drama. Siapa yang call dia saya tak sure. Tapi Miji lah. Miji, dan masa tu dia EMI. Dia punya contact on music punya apa, organizer Scott Dick lah. So sama orang of the organizer yang call dia lah untuk perform for apa nama Metallica. So when they call saya, aku tu belum puasa. Dia punya show tu lepas 2013 kan? Belum puasa dia call saya. Dia nak main untuk Metallica. Main untuk Metallica. Kalau dia suruh saya bayar pun saya nak. Kalau suruh dia bayar saya bayar. Saya nak main dekat dia. Dah senang nak dapat dah sekali. Masa tu abang ada macam goosebump ke tak, macam rumah naik? Memang every show memang goosebump, walaupun show yang apa nama small show pun akan dia akan rasa takut, dia akan rasa dia akan nervous atau tak confirm ada orang ke orang tak ada. Tapi Metallica ni bang. Metallica pula kan. Alamak, memang nak sangatlah. Lepas tu masa tu opening abang jelah promote kan. Satu band dia. Pasal dia lah, pasal actually Malaysia punya regulation lah, which is good juga. Malaysia punya regulation dia international band kena ada local band punya opening. Kena opening. Yes. So jadi macam even the loudness ke siapa datang Malaysia kena ada opening Malaysia. Local. But then bila Metallica, pasal dia main, jadi dia main kat Singapore. Dia announce kat Singapore dulu. Singapore punya show tu. Betul. Dia announce kat Singapore tapi Malaysia start dulu. Ya, yeah, betul. Kan? Tapi announce dulu, tiket jual semua, dulu tu Malaysia open. Tapi Malaysia main dulu kan? Actually, itulah. Saya pun tak sure lah. Tapi dia ada dengan cerita macam dia ada deal Malaysia dengan Singapore. So, kalau kita international main Singapore, Malaysia tak boleh main. Main Malaysia, Singapore tak boleh main. So, kata macam kata Toto. Toto is a big band lah. Toto main Singapore, Malaysia tak boleh main. Satu lajak dah, dia tak boleh masuk Malaysia. So, teman-teman Metallica is different deal pula. Sebab yang dia open, yang saya tahu, kawan saya beli kat Singapore. Yes. Lepas tu, Malaysia dia. Tapi Malaysia main dulu. Dia beli tu, dia tengok Malaysia, lepas tu dia pergi Singapore. Pasal dia date announcement tu, dia dah announce Singapore punya, dah almost sebulan tu, lepas tu baru dia announce yang Malaysia punya. Tapi Malaysia perform dulu kan? Malaysia Rabu, Singapore Sabtu, tak terasa saya lah. Selama 4 hari. Then when kita masa kita nak main tu, of course lah, you try, setiap nak niat-niat boleh jumpa Metallica kan.
pilih ayam. Tak jumpa kan? Ayam. Masuk, habis show, tumbuh lah tuan belakang stage lah. So, ingat. Nampak lah, CPCP ke? Dia tak dalam ni, kontainer. Apa warm up lah dalam kontainer. Tu, dengar lah kelakuk-kelakuk dalam kontainer tu. Kita tunggu lah, dia keluar mana tahu kan. Dia dapat selfie satu dua gambar dah. Sekejap lagi bos dia datang. What's this? Out. Hello. Bouncer bang. Mana macam King Kong bang. Walaupun apa dia cakap baik, excuse me sir. What are you doing here? Tapi kau besar lah. Macam mengganggu dia punya privacy lah. Basically tak. Basically memang dia punya kerja lah. Dia professional. Dia bukan macam. Tak, maksudnya dia ingat macam korang ni nak mengganggu privacy metrika ke apa ke? Tak, kita detect. So, detect lah. Memang patutnya kita rasa macam gitu. Tapi basically untuk dia, once you finish punya show, you can go up. You cannot. Jangan ada dalam tu lah. Ya, yeah, don't stay here. So, even bangla yang pakai baju metrika, bangla yang apa nama kerja jaga tu, diorang boleh stay. Kita diorang memang kerja kat dalam tu. Yang bangla yang tak yang dah habis show ni, keluar. So, tak jumpa langsung lah? Tak jumpa. Aduh. Dah silah. Tapi okey abang, tapi dapat opening untuk Metallica ni. Dapat opening dah jadi dah cukup. Betul. Oh, gila Metallica legend. Dapat juga lah, abang legend. Abang dia punya kru pun dia okey dah. Seperti sound engineer. Sound engineer dia tu actually almost all shows yang Metallica punya since daripada album Master Puppet tu. Sound engineer tu yang dia pakai yang engineer sama sampai sekarang? Sampai sekarang. And dia punya sound sama. Superb lah macam. Ya, bunyi ke langit lah. Bunyi ke langit lah. Bunyi ke langit lah. Yes. Even saya punya show dah saya main daripada Rock the World apa semua yang pada center mana semua. Even mic pun. Tapi still Metallica tu punya sound yang terbaik lah pada saya. Maknanya masa abang perform dia pun engineer? Tak sure siapa engineer lah. Tapi basically pada saya sound atas stage tu sangat-sangat sedap lah. Tak pernah sesedap tu? Yes. Walaupun tapi bukan equipment Metallica. Equipment kita bawa sendiri. Kita memang pasang equipment sendiri. Pasang apa nama, kita punya bag jersey semua sendiri. Metallica equipment dia sendiri. Tak boleh sih. Yalah, tapi sound masa tu sound yang paling sedap kalau awak pernah main lah. Atas stage sedap. Atas stage. Saya wah, cuba balance lah. Habis main, tadi masuk berat, habis lupa macam mana bunyi kita kan. Bunyi dia jauh lagi sedap. Tapi abang stay lah untuk tengok Metallica punya show. Enjoy. Of course lah kan. Abang pergi depan lah. Ke boleh tepi? Kalau habis stage. Kita dah pernah ada budget kat dua atas apa nama yang apa dia area makan tu. Area VIP je ni kan. So tengok pernah atas lah. Tengok atas je lah. Dengan kipas, dengan air setiawan. Enjoy the music. Masa tu berapa lagu anda perform bang? Abang perform berapa lagu? Saya 4 lagu je. Empat lagu je lah. Cukup lah. Lampu pun dia bagi je lampu. Dia orang berapa dah? 2 jam eh? Tak ada. Tak, yang Metallica? Metallica 2 jam lah. Metallica tak 9 sampai 11 lebih dah habis tu. Tapi ramai kat pergi masa tu. Ramai sangat. Dia macam section dia lah. Yang apa yang mahal, yang murah ni kan. Yang belakang tu, yang duduk tu, tak salah saya paling murah 200 lebih dengan 300. Yang duduk atas tu. Yang depan tu 200, 800 tu. So, tapi yang belakang sikit lah kosong. Lain-lain semua penuh. Berapa ribu masa tu lah? Tak kasi nak dalam. Dalam 20 kot. 20 kan? Lebih kot. Memang ramai lah. Syok je tu bang. Dah pasal bukan saya rasa bukan Malaysia saja yang datang, bukan orang dari Thailand. Confirm Singapore, Thailand, Southeast Asia mesti datang. Thailand pun datang. Singapore dan Malaysia je. Indonesia dapat. Indonesia pun dapat. Malaysia pun dapat juga. Siapa dapat ketiga-tiga tu gila lah. Oh, Indonesia lagi murah kata. Pasal tiket dengan flight ticket dengan tiket nak beli tu lagi murah daripada beli tempat Malaysia. Ush, package kan. Tapi betul. Maksudnya kalau awak beli tiket dekat Indonesia campur sekali dengan flight awak pergi balik Indonesia tu lagi murah pada beli tiket satu tiket Malaysia RM800 dekat Malaysia. Maknanya bajet dia maknanya siapa kalau duduk sana untung lah, murah. Macam Iron Maiden dekat Bali lah. Lagi kelakar saya dekat Bali masa tu. Saya tak tahu pun ada Iron Maiden datang Bali. Jumpa budak-budak Malaysia kat airport ni macam wih ramai je. Mungkin dia recognize muka saya. Cakap apa, ingatkan saya pergi Iron Maiden punya ni. Cakap apa, bro pergi ke? Tak sangka pula nyanyi-nyanyi R&B ni suka kat metal-metal ni. Rock-rock ni kan. Cakap, apa salah aku dengar semua muzik. Ada apa sebenarnya? Ada apa sebenarnya? Ada apa sebenarnya? Iron Maiden dekat Bali bro. Hah?
Indian, eh. Tu ada jual tiket kat, dekat dekat Bali juga tapi saya tak dapat, saya tak dapat sebab datang bercuti. Penuh lah, penuh datang bercuti dengan family apa semua. So macam tapi hati macam dia, kalau Indonesia punya yang saya tengok dengan dalam gambar lah punya, dia punya crowd dia bukan macam tu lah, dia bukan 100,000 ramai mah, ramai sangat. Budak Malaysia pun ramai datang mang. Yes, yes. Ha, masa tu media dekat Bali yang mana, dekat tempat lain? Singapura. Ha. Bali, banyak pergi Bali. Malaysia tak masuk. Ha, Malaysia tak masuk. Imagine. Ya, dia punya siapa tu? Dia punya penyanyi tu yang bawa pilot. Bruce Dickinson. Ah, Bruce Dickinson kan? Dia yang bawa kereta bang tu. Belum tadi pun macam dia orang pun, even dia buat show kat Malaysia pun saya dengar lah. Dia datang sini pun dalam 4 petang macam tu je. Sampai Malaysia, 4 petang. Duduk main show apa semua, lulah balik. Balik. Ciao. Ciao, balik pergi Bali, pergi lepak kat Bali lah. Eh. Ha, dia tak stay satu hari pun kat Malaysia. Main habis ciao. Ciao, relax je. Ada beli kan, ada beli. Ya, baik lepak pulau kan. Ada lepak pulau, lepak Malaysia buat apa kan. So itu lah antara yang kira profile untuk promo ah yang opening for Metallica apa semua. Lepas tu ada kat La Center balik kan. La Center tu 2018. 2012. 2012 draft pitch. 2018 draft pitch lah. Tapi itulah bang, as musician, performer apa semua, kita enjoy live performance sebenarnya. Betul. Album studio, album studio lah. Yes. Tapi yang kita hidup ni dengan performing it live lah. Itu sebenarnya paling best sebenarnya. Enjoy juga, cuma lah yang macam as Kromok, kita tak banyak show sebenarnya. Itu punya even from starting tahun 1990 sampai sekarang, berdekat dengan jari kot, punya show tak banyak. Tapi macam abang appreciation more to album apa semua lah, orang beli album apa semua. Cuma tak, tapi itu kira mahal juga bang tu, sebab dia selalu tak dapat tengok macam bila Kromok nak perform lah. Bila sekali Kromok dapat perform je, dia pun tak keluar dalam abah radio semua. So ada sendiri satu cerita kelakar sikit lah kan. So ada satu hal. Satu tahun tu saya pergi jalan-jalan ni, cerita orang kampung orang kampung. Dan saya dapat satu budak pakai baju Kromok, t-shirt Kromok. T-shirt Kromok. Lukis sendiri. Dia lukis sendiri lah, memang handmade. Handmade t-shirt. Very nice. Tapi abang masa tu apa nampak ah? Saya nampak lah. Saya masa kerja pakai baju meja ni biasa lah. Saya tegur lah. Ush. Nanti t-shirt. Ini budak metal lah. Nak panjang apa dengan t-shirt metal Kromok kan. Mak, lu siapa? Tak masa bergabang kot? Ya, itulah yang one good thing about this band. So, nobody knows who you are. Dia tahu nama band, band tapi tahu. Tak recognize muka-muka. Lagu tahu? Orang tak tahu? Orang tak tahu? Yeah. Tapi abang senyum je lah. Ya, saya, okay. Sekarang lah. Orang tak tahu nak berat, kau tak tahu. Banyak sebenarnya kisah-kisah macam tu juga sebenarnya. Macam, so interesting. Kau tak tahu muka dia macam mana, tapi kau tahu lagu dia, kau tahu nama band dia apa semua. Dan kau memang fan gila sampai nak lukis baju sendiri. Lukis baju sendiri kan? Kau tahu tak kau tengah cakap dengan penyanyi dia? Mak lu siapa? Walau mak, kena marah pula. Tapi takpelah, saya cawalah. Tapi respect lah abang, tak macam melatah ke apa ke. Macam nak, kau tahu tak aku siapa? Tak ada lah kan? Terasa lah pasal apa awak banyak baju meja kan? Jadi, apa nama, bukan lah nerd je. So, level tak lama lah. Okay bang, itulah cerita pasal ni. Macam mana Kromok survive during the, ya, lepas abang balik daripada Australia, habis belajar apa semua. Lepas tu lagu, yalah thrash metal kan. Masa thrash metal dah quite famous juga dekat Malaysia. Cuma tak boleh keluar kat radio kan. Baru kita nak terstop up lah. So, actually bukan saya saja, so band heavy metal itself dekat Malaysia pun macam baru, pada saya macam baru nak start lah. Basically yang underground tu dah besar, dah banyak orang minat tu, tapi Mainstream kan. Label mesti tak sampai lagi lah. Cuma dalam radio tak pernah keluar, apa semua tak keluar. Tapi dia orang yang underground ni, dia orang ada dia punya community. Dan dia ada distribute dia punya own fanzine, dia panggil. Fanzine. So dia ada fanzine tu lah, dia tahu band-band daripada Switzerland, Germany, Europe, apa nama, Australia, mana-mana semua. Hatta tu dunia punya apa nama cerita duduk dalam fanzine dia orang tu. Jadi dia orang circulate among dia orang siap lah. So jadi dia tak rely dengan media yang apa nama mainstream lah. So battle dekat Malaysia saya tahu is survive on that lah. Survive on gig semua ada kan? Gig ada banyak, tapi saya tak pernah main lah. Cuma yang macam gig macam suffocation main dekat Funfair semua tu ada banyak.
FTG. FTG was like one of the big name dekat Funfair. Dia sama-sama level dengan Expedisi lah masa tu. Tapi saya untuk thrash metal punya ni kan. Funfair punya Funfair is general. Dia tak dia janji muzik kan. Ah, janji muzik. Dia dangdut pun ada, dia ada rock pun ada, semua ada. So, jadi kalau apa yang dalam ring Funfair tu ada banyak nama. Banyak band-band metal, banyak band apa nama rock, band apa yang even dangdut punya apa rock ada. Singer semua banyak-banyak tema gagak orang Funfair. Zaman tu lah, zaman masa tu cash lah bang kan? Ha? Based on tiket kan? Tiket lah, semua deal dengan Toki Funfair lah. Toki Funfair akan bagi 70-30 ke 60-40, saya tak sure lah. Saya pun dapat tahun dulu, ada malam 4 show, 5 show saya main Funfair. Enjoy, suka-suka. Tapi enjoy. Dapat cash lah terus kan? Dapat cash terus lah, tapi tak adalah macam banyak. Pasal kita baru start, so jadi even Funfair Toki Funfair tak kenal pun. Masa tu saya dengan Cok lah, saya dengan Kal. Then kita tadi kita panggil Arwah Abang ni tak ada masa tu? Ah, tak ada, kita start daripada second album tu. Kita dah main 3 piece je lah. Saya call dengan Miji. Arwah Din dah buat band baru, band lain. Dia buat band Di Kromok. Oh Di Kromok, oh ok. Yes. Dia punya band lah, dia ada 2 album before dia meninggal lah. Saya punya apa yang Kromok tu, kita start off 3 orang tu lah. Dia boleh sampai. Tapi seorang lain tu session at you panggil session ni lah. Session lah. Ada few names lah. Ada last time yang first tu kita panggil siapa nama dia? Makno Hendrix. Oh, Makno Hendrix. Dia main macam Hendrix ke bang? Rusty Blade. Dia tak pakai macam Hendrix. Dia punya look macam Hendrix. Dia punya dressing, dia punya apa semua memang appearance macam Hendrix. So masa dia nak main dengan Kromok tu, so kita bagi regulation lah, kita bagi terms lah. Pakai baju hitam, seluruh hitam. Ya, dia kata, ya. Tak apalah, okey lah. So, kita aspek dia understand lah. Pakai baju hitam, kemeja hitam. Topi. Imanik juga. So, tak boleh lagi. Tapi hitam lah. Tapi hitam lah. Dia betul lah. Cuma dia punya image, dia tak hilang lah. Which is very interesting lah, that guy. Terror. Very good. Sebab dia main satu show dia main. Dekat Seremban tu. Then few other fun fair punya show, kita panggil session juga lah. Drama was Zan Nasty Blade. Miji tak main, Miji tak. Lepas tu Miji ada sakit kaki, ligamen dia sakit. Koyak lingga lutut, so jadi tak boleh main drum for few years lah. Around that time kita panggil Zan lah, main apa nama untuk Kromok lah, untuk few show dekat fun fair lah. Then stop lah, tak main. Tu ada masa tu yang original member dua orang je lah, saya dengan Nengkal je lah. Nengkal. Betul bang. Kromok tu apa maksud dia? Tadi tadi memang tak ada makna lah. Macam mana boleh timbul bunyi nama Kromok? Cerita tu ada panjang lagi kita dia, tapi tak boleh cerita kat sini. Okey. Tapi yang penting nama tu is tak ada makna, dia tak ada makna. Dia banyak orang cari dia even kat apa nama dia pergi buka dictionary Switzerland, cari word Kromok tu tak jumpa. Dia kata ada similar, ada tapi dekat-dekat, tapi bukan actual Kromok lah, kata ada nama-nama dekat-dekat macam tu, tapi it's not Kromok. So siapa bagi nama tu? It's four of us lah, masa yang awal-awal tu lah. Saya, Rodin, apa nama Mirumzi dengan ni lah, dengan Cik Denia tu lah. Jadi berbunyi keluar perkataan Kromok. Takkan lah, tak ada dia punya cerita. Dia ada cerita tapi sampai panjang lah nak cerita. Cerita tak payah lah, tak apa, cerita tu kemudian lah. tapi memang establish that name lah. Dan kita use that name nak establish the band lah. Itu saya ada dengar lah teknik abang menyanyi, abang duk growl apa semua tu kan. Sekali masa you kat sana pun, yang jenis heavy metal yang diorang main dekat Ria tu is Thrash metal, basically suara memang kena growl. Saya dengar on average lah. Dan saya comparekan dengan apa nama band-band yang top dekat overseas pun, macam Slayer, apa nama Creator. So all are not really, you know, the... Tak nyanyi clean lah. Tak nyanyi clean, dia nyanyi, dia akan keluarkan the rough voice. Metallica is a bit softer than that. So they won't go more for bunyi yang rough tu. So jadi saya kena train myself lah to come up with that voice until I develop my own sound lah. Which I can sing macam tu je lah. Basically, do you have any vocal influence yang thrash metal punya
Vocalist. Saya try semua lah. Saya try even Linkin Park saya try, tapi tak akan sebiji lah. Cuma nak dapatkan dia punya how dia produce dia punya sound. Macam awak kata awak nak keluarkan suara, awak mesti ada satu tempat yang awak akan keluarkan, betul? Ya, yeah, betul. Tapi tambah teknik tu. Awak nak nyanyi pun awak akan, kalau awak lepas daripada tempat tu, dia tak akan keluar, dia akan keluar sumbang ataupun dia keluar. Betul. So, jadi yang tempat tu aku kena ingat lah. So, jadi bila dah biasa dan mula menghafal lu tu bagi dia faham. Dia faham dia baru dia boleh produce kan. Mana dia boleh keluar, yes. So you remember that apa nama part yang nak keluarkan? Dan setelah you blast. Ya, kalau praktis lama-lama memang dia naturally akan keluar je tu. Dan bila orang bagi saya yang kena nyanyi dengan Sudiman boleh? Be close macam Metallica. Tak boleh. Kan. Lepas tu bang. Ya. Lepas ya, teknik menyanyi tu pun sebenarnya bukan senang. Side effect dia sakit tekak ke apa ke every time nyanyi. Kalau you dah biasa macam it's become norm lah. So tak adalah nak kata sakit apa semua. And then saya bukan macam yang nyanyi yang pun high pitch punya singers yang lagi nak kena orang kata jaga dia punya vokal kuat. Tapi ada buat warm up ke apa ke? Lah. Saya punya is quite low punya range, then saya punya growl tu tak menyakitkan. So jadi saya boleh masih boleh maintain lah. Boleh maintain lah. Jadi mana even dah umur dah 55 ni pun saya masih boleh lagi produce macam mana dulu lah. 20 pasal benda tu range dia tak tinggi, dia tak besar. Dia itu kira macam comfort zone abang juga lah tu. Range yang comfortable. Bukan range yang tinggi sangat atau range yang rendah sangat. Memang just nice. So benda tu boleh maintain kan. Sama lagu tu lagu sendiri. So jadi awak tak perlu dah nak fikir macam mana kalau lagu orang kan. Ni cara sendiri kan. So kalau tak boleh adjust lah. Betul. Sama boleh lah. So jadi it's one advantage kalau you buat lagu sendiri lah. Compared tu kalau you buat lagu nak main lagu orang kan. You kena buat macam orang tu. Ataupun you kena adjust. Kena impersonate orang tu punya style kan? Style lah. So pada saya lagi susah kot. Tapi sebenarnya tak ada pantang orang pula? Tak ada. Njut je. Keluar jalan, tak ada. So, pernah tak abang macam abang perform? Ya, sebab abang duduk growl. Pernah tak terjadi? Pernah tak jadi macam tiba-tiba suara hilang ke? Tak pernah? Recording yes. Masa recording pasal dia dah over and over. So dalam satu part dia ulang kan. Dengan sumbang dengan apa, dengan tak pernah benda tak betul semua. Jadi dah banyak-banyak lah. Lama dia jadi macam malas tau. Dia tak nak keluar. Betul. So setelah dia keluar, yang ni je lah. Tak boleh pergi lah. So live performance tak pernah lagi lah ya? Live tak pernah lagi setakat ni lah. Setakat live tak banyak. So jadi yalah. Boleh kira dia jadi macam kat tadi tak payah ulang tau. Dia buat one shot je. Setelah sumbang nak tak kau lah. Jalan je. So kalau recording kena perfect. Dia pula dia punya kena elok kan. Producer apa nama memang dia teringa memang. Teringa apa kau nyanyi ni? Semula boleh. Ustaz tak cakap. Semula bunyi pelat lah. Mula. Pelat pada jadi. Macam tu. Dia nak perfect kan? Nak perfect. Dia nak kena exactly apa yang dia dalam otak dia. So, jadi kita nak apa tertaslim balik dalam vokal kita lah. Tu yang saya tak pandai sangat. Saya bukan kira sangat tapi jadi saya buat apa yang boleh buat tu je lah. Yalah. Tapi of course lah, mula-mula memang kita main tibai, main taram. Saya pun dulu pun main tibai apa semua. Saya punya group member semua pun main tibai je. Tapi along the way tu, kita manage lah. Kita get to know macam mana nak nyanyi yang tak menyakitkan. Tapi nak dapat the same sound. Macam sekarang after 20, macam Rafish dah 23 tahun. Daripada zaman underground sampai ni. So kalau nak bezakan dulu dengan sekarang ni daripada segi teknik ataupun daripada segi lebih natural tu, pengalaman tu yang buat kita macam kita boleh control lah. Kalau macam tengah perform mula sound check okey, tiba-tiba macam alamak apa hal lah, apa hal tu maknanya adalah sound system trouble. Tapi sebab kita dah ada experience tu, kita still boleh manage by ear. Kadang-kadang monitor tak tune masa sound check okey je. So benda tu kita guna balik experience yang kita perform daripada segi sound system hauk sampai ke top notch. So tak kisahlah yang ni top notch, tiba-tiba dia buat hal pun kita boleh manage. Sama sini pandang macam okey, kita nak ajar Hanam ni. Pandai lah kan, macam tu. Sebab dia betul kita macam kita orang vocal harmony. So nak kena harmonizing tu, nak kena balance kan. Tapi sebab dah ada experience tu, kalau tak ada experience tu bang, boleh keras bang. Boleh gaduh, kau salah lah. Dulu mungkin, tapi sekarang macam boleh senyum kan. Benda tu boleh manage lah, manageable lah. Yes.
Ah bang, album abang ni banyak unicorn abang. Apa unicorn ni sebenarnya? Every album mesti ada gambar unicorn. Apa tu? Unicorn tu kenapa unicorn? Actually is a mascot. Kenapa unicorn? Kenapa unicorn ni? Basically dulu masa kita kat Australia tu, ini kajian tengok wayang, tengok video pula. So one of the movie was about unicorn. Sebab then satu lagu kita pun ada satu lagu kita buat lagu title unicorn. Kisah dia pasal satu binatang yang kita nak apa nama dah nak extinct, nak pupus daripada dunia. So jadi dan binatang ni jenis yang ego. Jenis yang pasal dia rasa dia macam terlalu hebat. Dengan tanduk kan. Tak, unicorn wujud ke bang? Itu dalam itu yang misteri. Betul myth dalam movie tu is a myth lah. Dia bukan actual. Dia mitos lah. Myth lah. Bukan actual animal pun, cuma dalam myth lah. Dalam movie tu dia benda tu as a gambaran lah. So kita tuliskan balik gambar tu and then buat plotkan lirik lagu cerita pasal unicorn tu lah. Then we use that unicorn figure. Sebab kita yang first pun kita call it image of purity. Okay. Meaning like apa nama ya, kalau you tengok heavy metal punya gambar Big Inly on average semua ada gambar hantu, tengkorak, kambing, gambar semua yang ganas lah, ganas. So saya tukarkan image tu jadi lembut. Jadi macam acceptable lah. Pony, my little pony. Unicorn tu lebih relax lah. Relax sikit lah. So, jadi bila awak tengok orang pakai baju amok, gambar unicorn. So tak orang tak ni sangat tak ada rasa macam takut ke sangat lah, ataupun rasa macam tak nak dekat ke kan. Jauh sangat. Tapi kalau awak pakai dia kasar, dia rough gambar, tapi dia macam ada gambar tengkorak kan. Orang tu ni apa ni, gambar apa dia ni kan. Tu macam persepsi dah jadi lain. Jadi is a total change. Unicorn ni melembutkannya. is a total different concept for band ni mascot. Kalau you talk imagine mana ada gambar yang tak hantu. Betul, mesti tengkorak tu confirm. Tu yang muka sama kan. Jembalang, kambing ke apa kan. Trouble tu memang orang yang sama. Jadi satanik ke? Semua muka memang muka hantu yang sama dia buat. So jadi yes, dia punya mascot lah. So mascot lah, unicorn tu mascot lah. Oh yes. So on the album, unicorn is nasib abang tak buat unicorn tu muka tengkorak unicorn kan. Tak terfikir lah. Tapi unicorn ni as a bagi dia balance lah. Normal horse lah. Normal horse besar horn dia. Tapi dia myth punya ni lah. Dia still dia misteri lah. Dia bukan actual. Kita tak tahu pun kewujudan. Mungkin ada. Mungkin ada, mungkin tak ada. Kita tak tahu. So, itulah dalam cerita pun is a myth. Dia cerita fantasy. Salah, lepas ni kalau ada album pun still unicorn tu tak ada. Dia mascot kan? Dia kan gunakan that same logo lah. Lepas tu saya perasan macam music kromok lah. Yelah, orang cakap thrash metal apa semua. Biasa saya dengar thrash metal band luar ke, lokal ke. Tapi macam ya, unik ni, kromok ni macam dia very melodic. Dia ada associated dengan lagu-lagu Melayu lama, yes, apa semua. Basically memang apa nama masa kita lah, yang one of the thing yang kita buat kita masa kita Australia lagi lah. Australia ada pun kita main show, kita dah cerita tadi apa nama kita main lagu cover, kita bu. Ya betul, so, nak ada, you have to have your own identity kan. Dia main lagu Melayu, orang suka. Jadi nak something yang orang tak pernah dengar. So jadi yang tak pernah dengar is orang lagu Asia lah, orang yang orang sudah tak pernah dengar. So jadi kita come up with that apa nama combination of Asian music into our music lah. Nusantara punya touch. Yeah. So banyak lagu-lagu gitu bunyi macam bunyi apa nama lagu keroncong, bunyi lagu apa nama Bulik Mayang. Jawa lah. Then Bulik Mayang is one of the song lah yang kita pakai untuk kita punya intro for one of the song lah, mythological nama tu. So that song pun kita main, masa main live pun surprisingly Mak Talib juga. bukan barang tu lah. Pada dia something new, something unique, yang outstanding dia. So this is doom metal itu. Doom metal dia panggil. Seketika lah cakap dia. Sebab apa bang? Saya mungkin rasa music Nusantara dia ada chords atau notes yang pergi bunyi-bunyi macam
dark. Ah yes, bunyi down. Ah dia macam macam iri sikit lagi. Tapi dia, dia bukan dark, dia bunyi note kalau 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 piano tu kita macam note hitam lah. Apa piano punya tu kan. Kita dengar cerita perambian. Ding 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 ding
movie tak ada. Yeah. Di film itu je ada. So betul. So those are the things yang kita try to put in into our music lah. Mungkin mungkin sebab especially Melayu lah, kita banyak bunyi sedih. Ah yes. Kita more on minor chords betul. Minor chords kan. Bunyi sedih tu. Even lagu tu kalau tak sedih pun dia still ada bunyi. Akan ada bunyi tu. Jadi yes. Itu jadi kita jadi kita boleh relate dengan saya panggil bunyi sedih lah. Yalah. Bunyi dark sedih kan. So bila relate dengan lagu-lagu tu dengan orang Asia lah. Ya. Okey, contoh macam lagu raya lah. Ha. Hari raya ni celebration betul lah bang. Macam Christmas. Semua Christmas pun happy je. Tapi kenapa lagu Hari Raya Malaysia lah, Nusantara lah. Dia ada dua. Satu happy, satu lagi sedih. Teruk je sedih ni. Macam lagu Black Dog Bone dengan teruk sedih dia tu. Bila tiba Hari Raya. Kita ada dua benda. Masa kat Australia lo. Satu lagu yang kita tak kita kalau bila raya jangan pasang. Menangis. Walaupun lagu happy. Tak lagu ni lagu. Lagu sedih ya. Lagu raya kita yang sedih ha. Lagu apa nama? Dari jauh ke pohon maaf. Ah. Ya. Lagu tu tak boleh dengar. Lagu tu okay, tutup jangan pasang. Ya jangan pasang. Nangis tak boleh. Oh masa apa belajar dulu? 5 tahun apa belajar? Abang tak balik langsung? Dia balik sekali masa orientasi lah. Lepas tu 5 tahun tu tak balik lah. Maknanya raya kat sana lah. Raya kat sana. Tak balik langsung? Tak balik langsung. Itu yang tak nak dengar. Itu yang tak nak dengar lagu raya tu. Itu yang dengar. Tuk, dia tutup tak? Dia pasang lagu ni. Ada Slayer ke apa, yang TK ke apa kan. Sebab ni dua jenis ni mana? Di Bandung sekarang ni. Lepas raya dia boleh pasang. Dia boleh pasang balik. Itu mungkin sebab tu bila abang masukkan elemen tu, ada main-main chord semua-semua tu, mungkin tu yang maksudnya macam, maksudnya kurang main-main chord sini. Yes. Maksudnya, technically dia very good. Dia technical things. But choice of notes, I think Asian ada something to, yeah, to introduce lah dalam dia punya music. Bukan even macam siapa last time tu saya ni contoh eh. Arwah Samad. Yeah. Gitaris. So dia panggil kita, dia panggil Paul Gilbert dalam nak feature dalam dia punya album. Oh, dia punya personal album kan. Dia solo album tu. So dia tak main lagu blues. Dia main lagu joget. Dia main lagu joget. Ya. Joget dia main. So dia minta Paul Gilbert solo on that lagu joget. Jam juga dia masa tu. Tapi Paul Gilbert expressional lah. So dia dengar, dia boleh produce tapi bukan lagu joget lah. Dia produce dia punya own sound lah. Dia punya own sound lah. Tapi dia gabungkan dengan bunyi Arwah Samad. Background is lagu joget. Dia tahu Arwah Samad is pada saya is something yang genius lah. Genius penting. Dan dia nak, dia tak introduce Mak Saleh dengan lagu Mak Saleh. Dia introduce dengan muzik dia lah. Muzik bangsa dia. Yes. Kita pakai kita punya muzik. So yeah. Apa kita nak pakai muzik dia? Betul. Dia dah main. You main on top of my song. Yes. Okay. So to me is just one good interaction lah kalau nak pergi Mak Saleh. Betul. Dengar. Sebab memang betul pak. Kalau for example group saya nak nyanyi. Memang awal-awal yang ni cuba macam American style yeah. Semua. Tapi kalau kita pergi US, tak ada kita nak nyanyi English. Yes. Nyanyi Melayu tak. Tapi macam diorang. Terkejut diorang lah. Betul. Kan? I agree. Macam apa yang Korea tengah buat lah. Korea tengah invade diorang sekarang ni. Dia terima. Dia terima. Bahasa diorang. Yes. Tak ada sibuk nak tukar English pun. Itu yang maksud dia kan? Yes. I agree. So, it's very good. You introduce you punya culture kepada orang luar. Yeah. Tak perlu pakai dia punya culture nak. Betul. Nak accept. But basic music tu of course ada perlu orang. Dia punya apa nama technical semua tu memang. But sound semua memang style apa chord note apa semua kita punya style. Tapi dia punya choice of notes dia kita punya style own. Yeah. So baru kita dapat kita punya own bunyi lah. Boleh katakan own identity lah. Identity lah. So, orang dengar pun dia kata, ni bunyi, ni band ni, tak adalah. Dia kata, macam band tu je. Macam banyak ni dah kita dah ke arah meniru orang lah, pada saya lah. Macam, macam Kromok itself, masa mula buat dulu, di tubuh kan lah. Influence daripada band macam mana?
Can you name few lah? Few lah. Banyak banyak. Motorhead, Motorhead ke apa ke? Lah, semua yang most of the rock bands lah katanya. Tapi bila once you grow apa nama grow old lah. So you tend to expand more lah. So you tak ada dengar macam dulu, you fokus satu style je. Metallica, Megadeth. Macam tu je, tak nak lagi dari situ. So bila you dah tapi along the way tu. Along the way dah grow up. So you dengar Ella pun okey juga kan. So dia dengar lagu apa nama One Punch Man pun okey juga kan. One Punch Man apa? Hero. Hero na. Okey juga ada banyak you can relate all top of music. I think mungkin along the way tu dah lebih terbuka lah, lebih terbuka. Ya, kita not just satu style je, tapi yes. Kita nak serapkan macam-macam jenis sound music lah kan. Betul. Dia apa nama bila nak masuk join dengan band ni, dia dah apa nama acuan dia memang dah metal. So, jadi dia tak boleh tukar dekat acuan. So memang tiga yang dalam tu semua nak main metal. Semua memang berjiwa metal. Takkan abang tiba-tiba main bass selain funk kan. Sebelum tu abang main apa? Sebelum tu saya main pop dan lagu apa nama adalah rock metal Scorpion juga lah. Yang macam Pak Emendian dia tu je lah, yang rock biasa lah. Tak adalah sampai ke thrash metal yang macam raw ni kan. So, jadi bila masuk dalam band ni, so you kena ikut dia punya acuan lah. Dia dah buat acuan macam tu, follow je lah. Tak nak lah kita main lagu pop lah, main lagu rock dah lah. Main lagu ni lagi senang. Okay. Betul. Banyak lah budak-budak masa zaman saya 90s, betul tu ada yang early 2000s, 90s. Kan ada abang punya macam intro tu kan. Diorang main gitar kan, biasa kita main. Okay, that is one song. Yang banyak orang akan main lagu tu. Another You, yes. It's a song composed by Carl. Carl, gitaris lah. Biasa apa, kalau orang belajar main gitar, dia akan belajar apa tu yang klasikal? Plucking teknik lah. Plucking teknik, tapi biasanya kan kalau kita belajar klasikal, kita akan main that typical song. Tapi banyak juga saya tengok yang macam even adik saya pun semua masa dia main gitar dulu yang lagu intro promo lah dia main tu, sebab dia boleh katakan klasikal juga dia ada sound klasikal tu kan. Ada you tu dia ada sound klasikal, so dia macam kalau basic kau boleh lain benda ni lah. Jadi kalau dia dengar macam benda tu kali dia dengar pun dia dah terus boleh tangkap. Tak payah fikir macam ini ada. Dia tak complicated tapi dia sedap. Dia touching. Dia punya straight, dia punya apa nama. Dia punya. Tapi memang dari itu banyak orang main gitar mesti main lagu tu. For a beginner pun dia kena. Beginner akan main lagu tu juga. Saya tak tahu kenapa tapi it's one phenomena. Tapi benda tu sampailah ke kepada orang kan. Betul. That bunyi that instrumentation kan, itu yang best tu. Sebab orang tahu orang main lagu tu ini lah promo. Okey sangat. Rasanya dah banyak kita cover pasal music promo kan. Betul. Okey, cerita pasal abang pula. Macam mana abang jadi engineer ni? Abang belajar engineering. Okey. So bila you dah kan kita stop lah, tak stop juga. You less on show punya activity, so you kena start off cari kerja lah. So you start off based on apa yang abang belajar lah. Tak juga, jadi basically masa you start kerja tu, you based on apa yang kerja yang available. Okay. Kita apa nama nak start off tu, so jadi kabel lah. Tanyakan kawan yang mana dia kerja, so adalah satu kerja kontrak. Apa nama kontrak 6 bulan kerja dia, ngajar orang main pakai komputer. Ada tenaga nasional sebenarnya. So jadi ajarlah orang pegang komputer. Kita pun tak tahu, kita belajar sikit lah. Start daripada situ lah, saya tu sambung. Berapa abang belajar? Start daripada lepas habis main, lepas daripada saya dah jadi Ella punya show tu, dia dah start. Ada kru lain semua, dia dah buat production lain. So jadi saya dah keluar daripada Ella production tu. So dah buat, dah cek kerja lain lah, kerja full time lah. Dah tak ada, tapi kamu still jalan lagi album still record dari kita bukan record tetap. Tetap tahun kita record 3 tahun sekali kot. So jadi masa tu banyaklah. Jadi start kerja di technician, jadi engineer tu, jadi
daripada kan benda kecil, aku masuk masuk Telekom Malaysia. Kerja sampai sekarang dah pencen lah, tahun pencen lah. Baru pencen ni? Baru pencen. 2009. Last dengan ni lah, tenaga? Nah, Telekom. Telekom Malaysia. Dengan TM lah, TM. Dengan TM. S, position apa? Last tu was manager lah, manager under delivery team lah. Berapa tahun dengan abang dengan TM? TM saja is belum sebelum TM tu saya ada subsidiary dia. Dia punya branch subsidiary is under TM. Under TM. Under Telekom Gas Berhad lah. Gas Berhad tu ada Tamantun, ada Tamantun kan. Ah, Tamantun lah. Building Vet. Ah, building tu. Lagi lama building tu bang. Lama. Daripada saya kecil memang ada lah. Ya. Oh, abang office kat situ lah. Sebelum tu saya kerja IBM. Situ juga. IBM lah. Situ juga. IBM tu tingkat 6. Dah tingkat 7. Ya, TM ada office dekat IBM juga sekarang kan? Haa, sekarang dia lah. Apa sekarang, apa nama building tu? Vets lah. Vets lah. So yang lepas Vets tu adalah sampai tahun 2009 tu. Bawa-bawa sebab TM. Apa nama Vets tu dah macam, bukan-bukan kita dissolve tapi dia, apa nama dia buat data center punya production lah. Dia tak buat macam dulu lah, dia buat network semua tak ada kurang. So jadi yang network semua dia pass ke Telekom lah. So saya pun apa nama dia hantar ke Telekom lah untuk manage network Telekom lah. So abang BTM yang building? Belum boleh kat situ. Bukan building rebung tu, di sebelah dia ada satu yang panggil NX. Tapi dekat situ juga lah? Dekat tepi dalam kawasan yang sama lah. Dekat lembah pantai tu. So situlah dah berapa tahun, sampai 2016 lah. 2016 pindah pula dekat Tamantun, dekat Tabung Haji. Bukan Tabung Haji, dia TM1. TM1 kat mana? Masara juga. Dekat Damansara juga. Dekat Damansara juga? Sebelah kubur. Oh, dekat Damansara Kim sana tu? Dekat Damansara yang... apa nama... Tamantun ni kubur tu. Kat sebelah tu kan ada apartment. Okay. Apartment tu kan ada satu building baru panjang. Oh, kat situ? Glow, apa nama? Glomek. Itulah sekali abang kat situ lah. Situ lah. Sahabat-sahabat tu PKP duduk rumah. Abang tak masuk ofis lah masa PKP ni? 2 tahun kot, rumah kot. Sampai retire? Sampai pencin lah. Tapi maknanya work online lah. Ha, online lah. Adalah apa Zoom ke apa ke apa semua tu. Hari-hari lah. Macam-macam. So abang retire, duduk rumah lah? Duduk rumah. Sambung PKP. Tak maksudnya, abang kerja online, work from home apa semua. Lepas tu, retirement tak masuk ofis langsung? Tak. Sedap ni bang. Sebab TM is JLC kan? Yes, JLC. So abang ada pencen? Tak ada. Saya macam yang dapat pencen hanya yang masa Telekom. Jabatan Telekom. Jabatan JNT. GBT. GBT. Jabatan Telekom Malaysia, JTM sorry. Jabatan Telekom ya, jabatan dia ada jabatan lah, dia bukan ada jabatan dia itu ada pencen lah, itu ada government lagi kan? Yes. Lepas tu dia JLC Telekom, dia jadi Telekom Berhad. Telekom sekarang TM lah. TM dah tak ada lah, semua pakai EPF lah. Semua EPF lah. EPF tak apa EPF apa dah berapa tahun kerja dengan TM? Ok, total lah bang kerja yang tu lah dalam 26 tahun not. Ok bang. Okay. EPM ok? Enjoy. Kan sekarang nak buat apa? Abang memang sekarang ni buat apa yang abang suka selain bekerja lah kan? Basically untuk music saya tak ada lah macam even masa saya kerja tu pun recording jalan lagi, recording ada dengan EMI saya jalan lagi. So jadi ada selepas tahun 2000 tu kita sign dengan EMI. Tapi masa tu kita ni dah lain, kita di Hillary Ang. Untuk 3 album. Masa tu arwah abang ni tak ada lah eh? Arwah dia tak ada, Carl pun dah tak ada. Masa tu Carl lah keluar, dia buat bisnes sendiri. So jadi quite busy juga. So jadi Hillary Ang pula ganti dia. Oh, yang tinggal saya Miji dengan Hillary lah. Hillary dengan nama Miji lah. Lepas tu nama Miji pun kerja EMI. EMI ya. Okay. So abang, okay. Kita cerita pasal the band from Australia ni lah. Abang Miji, Arwah Bandin, Carl dengan abang. Arwah Amandin, engineer juga? Engineer, dia balik Malaysia, dia jadi civil engineer. Tak, masa dia belajar tu? Belajar dia. Civil engineer. Abang? Saya engineer juga. Engineer juga? Abang Miji? Miji, dia buat engineer tapi bila dia balik Malaysia, dia... Kerja mana? Dia... Apa dia kerja mana dia start off? Dia bukan... Tapi dia bukan kerja based on apa yang dia belajar lah? Belajar, ya. Saya pun bukan based apa yang saya belajar. Abang buat benda lain lah kan?
bukan tu tak tak ada pun yang macam yang bukan specific engineering punya ni lah. Electrical basically kalau electrical you macam more electronics apa tu. Kalau civil civil kan. Tapi saya more on network, more on ke programming pun lain lah configuration pun benda-benda yang apa lain lain daripada apa saya belajar lah. Itu Carl, abang Carl? Carl bos master dia dekat sana, dia buat mechanical dan dia ambil satu course lagi, dia buat sound engineering. Masih engineering ni benda juga ah. Ya, PAP ni balik-balik sini. So dia gunakan that dia use dia punya knowledge tu. So dia start off kerja dengan apa sound engineer punya company, sound recording punya company tu. So then become a lecturer, become a tutor, then they work on event punya company. So pun basically benda yang belajar jugalah. So sort of. Okay, sekarang 2021 ni bang. Kromok 3 orang. Yang masih 3 orang lagi lah. 3 orang lah. Pecah dia arwah abang Nina. Arwah abang ni meninggal tahun bila? Sebab abang nak ada 97. Saya sama tak tahu cerita tu. Sampai tahun 2000 lebih baru saya nampak. Terdapat dekat surat lah. Dekat VHP punya office tu. Yang beritahu arwah dia dah meninggal. Surat kematian dia tu. Tahun 1997. Lama dah tu. Yes. Dah 20 lebih tahun. Oh, tapi dia meninggal kira dia katakan muda jugalah. Yalah, dalam dia kalau tua pun tua sikit pada abangnya kan. Ada 2 tahun extra saya. Dia kira masih dia meninggal muda jugalah. Dalam 30 plus. 30-40 ni itulah. 30-40 kan. So sekarang abang dah 55. Yang lain semua kurang lah, abang Miji semua. Sama, saya 3 orang sama. Satu batch. Basically masa kita kat Malaysia pun masa jadi semua sekolah lain, Miji Kelantan. Kal di sekolah saya Selangor. Oh, sekolah saya Selangor. Jadi kita masa dah habis form 5 tu. Belum pergi Australia, kita pergi kena buat kursus. Semua total. Under GPA punya scholarship. Yes, T3 under GPA. So yalah sekolah lain tapi bila buat course tu, kita jumpa dekat Dungon, saya Dungon. Masa tu tak buat apa lagi tapi kenal lah Miji, saya kenal lah Kal tu. Nama apa Miji betul apa? Tarmizi Mokhtar nama. Tarmizi ya? Itu Miji tu. Miji lah. So tapi dah jumpa dah kat sana, dekat pasal dah jumpa. Oh, dia sebelum pergi Australia lagi? Sebelum Australia lagi. So bila kita sampai Australia, so bila nak form band tu macam bukan baru jumpa lah. Dah macam dah pernah kenal lah. Main itu yang diajak tu kan? Senang nak communicate lah. Masa kat sana pun kita dah kenal. Bukan janggal lah. Even masa kat Australia pun itu benda apa nama memang komuniti tu lah. Sebab yalah berapa kerat sangat orang Melayu itu pun. Yalah memang mereka yang jadi. Miji masa tu Miji dekat Brisbane, masa first year dia matric kat Brisbane. Terus saya dengan Carl tu dekat Misal Sumia lah, dekat apa Cross Nest. Apa rumah bandar. Then masa nak pergi Wollongong tu, Carl pergi Wollongong, apa nama saya Wollongong. Miji pun Wollongong. So jadi jumpa kat sana. Jumpa balik lah. So sebenarnya dah kenal lama jugalah. Kenal lah. Tak ada angun lah. Tapi at least pernah kenal lah. Sebelum band lagi. Macam abang duduk KL lah? Since balik Selayas. Yes. Memang terus base kat KL lah? Base kat KL lah. Balik kampung balik Johor lah? Johor, ya. Jadi TA. Walaupun pun kalah. Apa? Walaupun kalah. Kalah final Piala Malaysia abang. Sembilan tahun juara liga. Bukan opening cik, bukan opening. Kan? Headline cuman jam kan? Pun still jadi headline juga walaupun kalah. Headline juga. Macam abang, selain daripada muzik, abang itu sport juga? Sport tak kurang. Abang memang typical nerd lah. Ya betul. Saya pun nerd juga bang. Tapi saya budak sukan juga. Tapi saya nerd tak ada, teruk macam abang kot. Saya belajar juga. Okay. Tapi saya more into sports lah. Bola, saya budak bola apa semua lah. Dulu macam-macam sukan juga saya main. Takro. Rugby je saya tak main. Sebab sekolah saya tak ada rugby. Sekolah mana? Saya sekolah Tamantun. Oh, okey. Sekolah Tamantun tu tak rugby. So memang tak wujud lah rugby tu apa untuk kita orang. Hoki. Main golf lah kot. Hoki saya main. Tenis saya main. Badminton saya main. Takro saya main. Okey. Bola tampar saya tak main. Bola baling saya main. Okey. Lepas tu macam 100 meter semua tu saya ni lah rupanya lah. Saya memang memang itu sport lah. Belajar tu belajar itu sebab tak nak buat hal dengan parents kan. Macam tu. Macam abang memang berawal memang nerd,
Saya tak boleh bayangkan abang nerd tapi main thrash metal. Tapi itu best lah kan. Even kawan-kawan saya pun tak percaya. Apa? Kawan-kawan saya yang saya kawan-kawan saya sekolah, sekolah pun tak percaya saya main, main metal. Ah, masa sekolah dah tak sangka lah. Habis nerd. Nerd tak tahu berjadah lah tu. Betul juga kan. Macam dulu kita nerd, kita macam penakut lah, penakut. Kita tak nak, tak berani nak buat something. Ah, tapi sekarang dia berani je buat benda. Dia bukan kata macam sekarang ni bukan nerd. Dia bukan, bukan nerd. Yang, yang berani tu bukan nerd. Dia bukan, dia walaupun dia kaki komputer tapi dia bukan nerd. Dia punya pemikiran dia lain. Lain kan? Betul, betul. Saya tahu anak saya, anak saya 12 tahun. Macam, oh you guys belajar ni sekarang. I belajar ni dulu. Form 5. Masa form 5. Yes. Haa. Dia, dia punya advance dong 6 tahun. Haa. Tu saya cakap, eh dia bahasa pun bahasa dia punya type dia tulis dalam WhatsApp semua kan. Tok ini bukan, bukan bahasa, bukan zaman dulu. Ah, bukan bahasa saya. Kalau saya kepada kawan-kawan yang saya hormati kan. Eh, kau bawa, bawa pinai je. Kau bawa pinai. Kau dah pergi ni, kau dah pergi tu. Oh, lain. Tak. Hey bang, balik kepada cerita tadi bang. Hmm. Bang, yalah pasal macam mana kawan-kawan abang kat sekolah sains MUA kan. Geng-geng nerd abang kan. Geng-geng nerd abang. Dapat tahu yang abang ada band thrash metal. Masa sekolah abang tak ada tunjuk interest kat muzik ke? Ada dekat sekolah ada, bukan tak ada lah, cuma tak ada lah macam dia macam main as dalam dalam studio main jamming biasa-biasa macam tu dekat. Tapi tak ada sampai thrash metal kan? Tak, tak, tak ada, tak ada lah. Macam mana dia orang punya bila bila kita apa nama dia nampak kita dah apa nama introduce dalam dalam muzik heavy metal dia macam just another branch of music lah pada dia. Tak ada lah, ada macam something new untuk dia orang. Ah, okay, okay. Tapi abang lain music dah lama lah. Ya, dah ada yang macam they know you as a musician pun. Tapi cuma dia tak tahu yang you what kind of music am I main lah. You punya branch sampai sampai ke heavy metal. Itu je lah. To me it's like yelah, tapi for them you still the nerd that I know lah. Yeah. Okay. So jumpa kawan-kawan dia tengok kena bahan. Kena bahan lah. Biasa bang, saya pun ada je kawan-kawan nerd tapi perangai jahanam juga. Ah, yalah, yalah. Dia nerd mungkin kat pelajaran tapi hidup dia dia balance. Balance. Ha. Ramai je yang tak sangka ada seri-seri kawan lah. Kawan saya dari kecil lah. Dia ni tak nerd. Sukan power. Oh, ada. Ah, ni antara best friend saya. Sukan power. Yang sekolah sains Rauk tu lah. Oh, okey. Ha. Dia lepas tu sekolah menengah dia pergi sekolah Rauk. Kalau sport ni tak, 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 tak nerd lah. Tak juga bang. Memang, memang. Masa, okay, saya batch PMR first 1993. Saya sebelum tu SRP kan. Abang SRP kan? SRP? SRP kan? Ha, saya first batch PMR. Okey. Biasa kita ada kelas. Kan lah kita macam kena belajar sendiri lah abang kawan-kawan. Kan? Depan sebab. Ah, macam tu. Study group. Study group. Study group lah. Dia tak ada bang. Dia tak ada. Abang tu dia kat mana? Dia pergi main snooker. Home 3 ni. Jenuh lah kita konon-kononnya. Macam, oh kita kena skor ni, kena skor ni apa semua. Dalam semua tu, kita orang tak achieve apa yang kita nak lah. Dia dapat 8A. Oh. Bila masa dia belajar bang? Dia mungkin photographic memory tak tahu kan. Bukan bukan mestinya mestinya belajar masa-masa kadang masa-masa even masa cikgu yang bagi dia dia photographic memory tu dia yes, ada. Yes, yang tu je ada. Dia fokus dekat situ. Sebab saya tak pernah nampak dia belajar. Sama gak masa UPSR pun sama gak benda yang sama. Dia yang paling aku tak nampak lah dia ni dia ni net. Tapi sports kotor dia power lah. Tapi dia 4A masa zaman saya 4A lah. Dah je 6. Lepas tu UPS apa PMR pun dia 8A's. Lepas tu SPM pun sama. Lepas tu dia dah kena dia dah pindah sekolah. Dia sekolah kat Taman Tun lah. Masa SPM dia antara orang yang keluar awal masa buat maths dengan maths. Oh ok. Habis awal tu. Abang tu dah dapat apa? A1 dulu. Macam kau buat lah. It's all about practice lah kot. I don't know lah. Cuma macam mungkin macam abang cakap tu. Dia mungkin dia tak belajar macam tapi masa kelas dia concentrate. Dia macam, macam kita orang sort of lah macam semua yang kita yang lepas semua dapat satu lah kan. Of course lah kalau asrama penuh ni. Bila, yes, bila tambah tanda one of yang saya nampak outstanding lah tu ni apa nama drama tu Nick Rumzi sebelum media tu Nick Rumzi. Sekarang dia is a Professor Madia UTM. Lecturer on engineering lah, on electrical engineering. So dia tu memang belajar saja. Dia dia memang, dia memang belajar. Full time ni. Bukan belajar. Dia memang suka belajar. Dia suka dia suka dia entertainment untuk dia belajar tu.
Maknanya benda tu bukan benda yang paksa lah. Bukan ah, bukan benda yang nak kita, eh, kau buat ni kan. Dia nak benda tu. Aku nak buat ni, aku nak macam ni. So dia pada saya is not bukan net, dia nandran. Gede. Tapi bahagian tu juga. Tapi belajar dia memang bahagian ilmu, mencari ilmu pelajarannya. Dia suka sangat. Lebih lepas habis balik Malaysia pun dia sambung balik buat master kat UK semua. Oh. Ada UTM. So jadi now he's a professor dia. So dia memang dia suka belajar. Dia memang into itu pelajaran. Itu lah. Yeah, dia memang suka benda-benda tu. Saya pun ada orang macam tu lah. Jadi saya pun copy dia punya assignment. Macam saya pun. Saya suka sukan. Saya belajar okey lah, tak adalah nerd sangat. Sebab subjek favourite saya history. Saya suka history. Tapi tiba-tiba saya buat muzik. Masa. Okey lah, dulu zaman sekolah adalah nyanyi sikit-sikit. Tapi tak adalah rasa macam nak menyanyi sangat pun. Tapi because of saya jumpa Cat di situ, 97. Dia jumpa Cat, Rafage. Dia antara orang yang awal jumpa saya lah. From a friend lah, kawan. Lepas tu dia jumpa saya kat Padang Bola. Saya tengah main bola. Tengah training. Dengan seluruh bola apa semua. Dia tanya, kau suka nyanyi eh? Suka lah. Lepas tu jom buat grup. Apa hal nak buat grup lah kan? Aku suka nyanyi dan tanda saya. Macam mana kan yang apa nama you boleh perform, boleh form up a band? Masa tu saya dengan Cat lah. Dengan Cat kita ada dua orang lagi. Lepas tu tahun 98, jumpa Azan. Azan pula adik Paul Inuendo. Masa tu Inuendo tengah famous. Basically macam music tu, how saya pun terfikir macam mana you arrange? Saya dengar semua jenis music. I mean, how do you arrange the music? Because you tak play... Tak main instrument. Okay, kita cara buat lagu is kita hum melody. Hum melody. Lepas tu, dah ada bunyi-bunyi tu. Who compose for you? Who arrange for you? Kita panggil arrange je. Based on apa yang kita nak, note mana nak pergi. So kita faham the note mana nak pergi, macam mana kita nak, tapi kita tak reti main. I see. Saya basic gitar pun saya tak pandai sangat. Tapi saya buat lagu semua basically kebanyakan ahli dalam Rafiq ni, dia buat lagu macam especially Cat saya Azan. Kita memang tak ada reti main instrument. Cuma bayangkan bunyi. Tapi dah tu kalau kita panggil arranger macam bunyi je. Ini. Dia pergi sini. Bukan. Dia pergi sini. Cuba, kau pergi sini. Tapi kalau mungkin basic piano atau gitar, dia akan dia pergi situ. Ini biasa, bunyi biasa. Aku nak bunyi macam ni. Macam itulah kita. Because orang yang main instrument buat lagu lain sikit daripada orang yang tak main instrument buat lagu. Tak tahulah. Mungkin kita orang tak ada boundaries. Saya pun terfikir macam mana pasal saya ialah bila kita buat lagu, saya even midi drama dia main drum, tapi bila nak buat lagu tu pakai gitar kadang-kadang kita tahu lah bunyi macam ni dia nak. Macam mungkin orang yang tak reti main instrument buat lagu, mungkin dia tak ada boundaries tu. Dia boleh pergi suka hati dia je. Asalkan logik kan. Mungkin itu kekurangan atau kelebihan lah. Basically memang based on melody lah. Melody apa kita bayangkan, dia lirik wise pun. Macam Azan buat lagu pun style lain. Lirik pun you ikut dia punya. Tak juga. Tak. Macam Azan lain. Macam saya buat style lain. Mungkin saya buat mungkin basic. Mungkin Azan mungkin dia dunia lain sikit cara dia buat. Cat mungkin Cat hebat dekat dia bayangkan beat. Husin pun lain, yang ada mode yang pun lain. Tapi mode boleh basic kita. Bila dia produce dia punya idea, macam mana boleh absorb? Macam mana boleh kan ni tak best je, tak ada benda-benda. Tapi dulu kita nak present benda tu kat ahli yang lain tu macam kena ada siap arrangement apa semua lah. So kau hire lah pandai-pandai lah, kau hire arranger ke apa. Tapi mesti kita buat sekali. Ada setengah buat sendiri-sendiri apa semua kan. Ataupun saya buat sikit, betul buat sikit. Kadang-kadang saya ada buat lagu dengan Husin, dengan Cat. Kadang-kadang saya ada buat berlima, berempat kan. Kadang-kadang dia buat seorang. Tapi macam tu lah, dia banyak teamwork jugalah. Lepas tu sebab majoriti memang pekak main instrument. Kita tak aktif main instrument. So bayangkan lah. Saya tak boleh bayangkan. Tak boleh bayangkan. Jadi kalau saya dah lama. Macam ni saya nak cerita ke abang pun saya tak tahu. Kalau bayang kalau pisau bergaduh. Macam saya buat lagu, saya bayangkan melody saya. Mungkin saya ada suka melody bunyi-bunyi macam ni. Lepas tu chorus. Mungkin dia tak tersekat dengan bila main instrument. Tiba-tiba aku nak chorus macam ni. Tapi masih boleh relate. Mungkin macam tu lah. Tak boleh imagine, saya faham. Saya kalau abang main instrument, kalau abang main chords,
saya boleh nyanyi on top of that. Asyik. So benda tu memang dah ada bunyi-bunyi tu yang saya boleh ikut kan. Yang ni bayangkan, tak payah bayangkan lah. Saya yang bayangkan macam, oh kena bunyi macam ni lah. Bunyi macam ni. Macam tu lah. Buta instrument, macam ni lah. So yang arranger awak kena perfect pitch lah macam MS ni. Macam lagu Bila Rindu, itu Azan buat. Lagu tu, instrumentation dia buat dengan arwah Abang Haji. Gitaris kan? Abang Haji buat benda tu based on apa yang dia nak. Lepas tu dia masukkan chord dia yang dia kata, ini pergi sini, bel kat Azan ni apa semua kan. Sebab saya ada masa tengah buat, dia tengah buat arrangement tu. So arwah, dah arwah pun Abang Haji kan. So arwah Kelly, arwah Abang Haji dengan Sotong yang main drum. Three piece ni pernah kita perform, tiga orang, dia orang bertiga tak ada toge bang. Sebab lagu-lagu tu semua dia orang yang main. So semua tak ada note, tak ada. Main macam as if kita satu band. Pernah kita pernah perform panggil Abang Haji, arwah Abang Haji, arwah Kelly dengan Sotong. Kita perform dalam berapa lagu, 4 lagu, 5 lagu yang dia orang main. So as if macam kita ni satu band. Semua crowd macam betul ekspresi macam yang lain-lain penyanyi lain macam, kau ni satu band ke? Basically kalau saya as a musician, saya jealous. Yang macam awak punya apa nama, is a band, apa nama, awak bukan konsep band pun, awak konsep macam kita vocal group. Tapi kenapa awak ada band kat belakang? Saya jealous. Band awak bukan band cikai pula tu. Semua yang level tinggi. The best part is sebab kita berkawan. Kita berkawan dengan all the sessionist. Dan saya tak panggil dia orang sessionist pun, dia orang macam kawan lah, geng. Cakap, bang, kita nak layan lagu macam ni, bang ni. Baik. Dia orang pun boleh bagi idea macam mana lagu ni boleh pergi. Tu yang best tu. Maknanya bukan sekadar macam aku talent bagi toge macam bagi nak apa macam ni je. Tak. Kita share. Kita share benda ni. Itu daripada segi pembuat Rafish ni style of making music lah. Macam tu lah, bang. So, rasanya abang boleh bayangkan nanti bila abang dah balik rumah. Okay, dia cerita agak aku macam ni tadi kan. Faham. Sebab saya pun banyak dengar lagu. Banyak dengar lagu. Mungkin kita ada suka melody yang macam ni. Betul. Yang kita boleh relate kan. Lepas tu kita nak buat lyrics pun relate on apa yang melody tu dah ada kan. Kadang-kadang buntu ke abang? Yalah. Buntu juga, tak tahu nak buat macam mana. Macam punya, kalau dia cepat, dia cepat je lah. Awak punya macam vocal punya group, normally dia akan pakai macam CD ke atau sebab look that's it, same thing. Sebab saya lain pun bang, by heart semua. I see. By ears, by heart, apa semua in terms of harmonizing, vocal harmonizing. Saya daripada scratch tak tahu apa-apa. Tapi saya banyak berterima kasih pada Azan lah, dia banyak tolong sebab dia dah melayan harmony ni mungkin awal daripada saya. So dia banyak guide juga apa semua sampai saya dah faham all the range of harmonizing apa semua. Dan without tekan chords pun saya alhamdulillah, insyaAllah boleh bagilah basic note 3-4 part sama ni tu. Kita boleh layan lagi lah. To the extent lah, maknanya dah jadi nerd music lah. Sort of. Daripada tak ada tahu apa-apa, belajar nak nyanyi betul-betul, nak perform live betul-betul, sampai dah boleh produce music sendiri apa semua. Itu semua learning process lah. Itulah learning process tu. Kalau tak ada benda tu bang, jahanam juga. Kalau saya tak gain apa-apa daripada apa tu, saya daripada umur 19 tahun tengah college belajar apa semua lagi, saya join dorang ni semua menyanyi apa semua, vocal harmonizing daripada from scratch, tak tahu apa-apa, just kadang nyanyi macam tu, semua by heart apa semua, sampailah belajar harmonizing apa semua boleh produce vocal harmonizing untuk group apa semua. Kadang-kadang Azan yang produce, kadang-kadang kita produce sekali, kadang-kadang saya yang produce. Masing-masing semua ada. Basically kita 4-5 orang ni, kita kena ada capability tu. Semua, bukan seorang je. Maknanya either kau nak atau tak nak, kau mesti macam tak nak tertinggal bahas lah. Yes, tak nak tertinggal bahas lah. Macam kita nak kena sekali lah ni. Macam tengok dia macam that knowledge tu dia dapat lebih tahu sikit, awal. Kena kecap lah. Tapi dia bukan macam ketukuk, kena share lah. Dia kena sharing. Kalau dia seorang buat, orang tak boleh ikut. Betul juga. In terms of teknik menyanyi tu sekali, in terms of kalau macam saya tak ada, Azan boleh produce. Boleh. Vocal producing tu dia boleh layan, scene boleh layan, mood pun boleh layan, cat pun boleh layan.
So masing-masing tu bukan kita macam oh kita kena compulsory benda ni, kita kena semua tahu semua, tak, ini semua sendiri. Yalah. Tapi alhamdulillah abang 23 tahun as a group inilah dia semua tak bergaduh lah. Tak ada. Of course mula ada lah gaduh sikit, tapi kalau gaduh adik-beradik tu biasalah. Biasalah. Ah, lepas tu ini semua the process, learning process yang kita dapat lah. Macam daripada sekolah rendah naik sekolah menengah sampai ke university level sampai dah ada career. Ah, itulah kita kita layan benda tu as satu proses lah. Satu proses lah. Saya cakap pun macam music nerd lah juga kan, tapi tak adalah tahu pasal chord-chord kalau technical lah kan. Saya pun tak technical, saya pun macam buat juga by heart tu je. Kau tahu lah, basic kita tahu lah, tapi tak adalah macam sampai detail macam apa nama yang... Tapi for me, along the way tu, kita boleh cakap, oh kalau kuat ni, ini nama dia. Ini nama dia, mungkin lah. Diminish ke apa, ke benda semua kan. Yes. Benda-benda macam tu lah bang. So, perasaan ingin tahu tu, untuk kita just gain knowledge tu je. Tak adalah macam nak jadi mengajar orang ke apa, tak. Saya mengajar orang, saya tak henti. Saya tak pandai. Saya tengok abang saya, Jimmy lah Jimmy. Dia dah jadi pengajar kan? Dia pengajar tu ada konduktor RTM. Dia ambil skor tu. Tu togi tu. Dia nyanyi. Na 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 na. Dia boleh produce bunyi on top. Tapi tu bang, tengok, kalau kita ada benda tu, kalau saya ada benda tu, advantage untuk saya lagi lah. Of course. Benda tu bukannya oh by heart or by ear ni, sebenarnya kalau kita apply balik dengan benda yang kita ada tu, ilmu tu, lagi best lah sebenarnya. Itu yang saya sebenarnya umur dah 40 lebih ni pun macam kenapa lah aku tak belajar main piano masa kecil. Macam tu lah. Saya tak terkilan ni sebenarnya benda tu. Pasal bila saya tengok abang saya punya level macam tu, dia boleh baca dan dia boleh keluarkan suara bunyi, based on that note. Bunyi note tu saya macam ni level, maknanya level ni kalau nak belajar bukan 3 hari lah. Berkecil lah. Satu hal memang you kena spend macam 8 jam lagi 14 tahun lah. Sebenarnya, belum terlambat lagi, tapi kalau saya nak buat sekarang jadi, untuk belajar benda tu, tahu 19, musim 80 baru saya boleh ni lah. Yes. Start sekarang boleh, tapi untuk 70 baru boleh baca macam tu. Betul. Jadi jangan berangan. Jadi macam tu. So, kan. Tapi kita make do and kita respect lah orang yang ada ilmu ni semua. Yes, betul. Kita respect kan, sebab it's not easy, dia mungkin belajar dah lama. Dah lama, yes. Yang macam apa yang saya faham pasal muzik yang saya layan ni, is from the experience daripada daripada underground tahun 1998 sampai sekarang. Okey lah, alhamdulillah apa. I mean, you make it lah, you made it. Alhamdulillah. Okey bang, saya rasa banyak kita dah berbual ni daripada segi muzik, pasal live abang. Tiba-tiba selit saya pula. Mungkin benda yang saya kita boleh share sama-sama lah. Pengalaman saya as menyanyi in a group dengan abang as ada band apa semua kan. Dengan betapa nerdnya abang sebenarnya, not just pelajaran, mungkin muzik juga. Saya banyak gain juga pada abang juga, the knowledge. Macam mana how you layan muzik, pandangan you tentang muzik, your style of music, ataupun abang punya knowledge in terms of music apa semua kan. Terima kasih abang kerana datang sini bang dekat podcast saya 360K. InsyaAllah kalau ada nanti kali boleh pergi interview abang, mungkin kita punya angle lain pula. Mungkin interview yang dia ada band members Miji ke, boleh ataupun Carl ke. Saya pun dah lama tak jumpa abang Miji semua, masa sama EMI sekelas pun jumpa. So insyaAllah mungkin lagi band member abang yang lain lagi. Tentang apa ni yang pandangan pula dan betapa nerdnya diorang dalam muzik ni juga. So thank you so much abang. Diorang tak nerd, diorang brutal. Tapi masa saya masa rough age dekat EMI dulu, abang Miji ni memang very humble and friendly. Yes. Karakter dia macam dia pun melayan je orang. Kan banyak bagi support apa semua. Macam saya tengok abang punya karakter, saya tahu Gromok ni band member dia pun relax je, chill je. Kan. Buat terima kasih banyak abang. InsyaAllah kena rezeki kita jumpa lagi. Terima kasih banyak kasih 360K. K. Yang Fudi nak jemput saya. Of course abang. Walaupun band saya bukannya dah macam top. Untuk saya tapi alhamdulillah dah ada orang nak berminat nak tahu cerita. Banyak cerita kita dapat cover daripada abang. Apa dari cerita. Segi band, dari segi muzik apa abang layan. Betapa nerdnya abang. semua tu dapat cover. Your life apa semua. Terima kasih banyak bang. InsyaAllah kita jumpa lagi ya. Thank you bang. Okay. Yeah.